갑자기 내게 나타나죠 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다. Hai korang, assalamualaikum. Hari ni saya nak review Chocojar yang premium, iaitu Chunky Chocojar. Yang saya beli ni bantal gebu Chunky, harganya RM16 je tau. Apa? Mahal? Tapi korang kena rasa dulu, baru korang tahu berbaloi ataupun tidak. Okey, ni saya dah makan separuh. Dalamnya ada bantal coklat dengan mini coco crunch dan 100% premium BERYL'S coklat. Okey, kat dalamnya ada bantal coklat macam ni. Lepas tu, dia ada mini coco crunch. Lepas tu, coklat ni tak keras, tak melekat-lekat kat bantal coklat ni. Sangat sedap. Korang kena try tau. So, jom tengok kita makan. So, korang dengar bunyi dia sangat crunchy. Rasa coklatnya tak terlalu manis, memang sesuai dan sedap dimakan. Gabungan bantal coklat dan mini coco crush ni sangat sedap, lagi-lagi disaluti premium BERYL'S coklat. Memang sedap. So korang mesti try tau. Nanti saya tag FB seller yang menjual Chunky Chocojar ni. Korang boleh contact dia untuk dapatkan. Korang mesti try. Okay korang, saya nak makan dulu. Bye! Sedap gila.